Assalamualaikum. Kita akan tengok burung mata putih. Tengok tuan-tuan. This one, the baby. Oh. Pak, ada telur lagi dalam. See? Wow, 1, 2. 3, 4. Okay. This is the nest. Mata putih. Burung kecil. Tapi dia punya anak dia cute je. Ada 4 kat dalam. Okay, thank you. Bye bye. Mantap.